raya. Saya ucapkan untuk keluarga anak-anak kita semua, semoga sehat walafiat ya, yang tinggi pada anak-anak semula. Pakcik. Selamat Raya, Mak Mungkir. Saya ucapkan kepada semua keluarga, terutama pada Mak, kepada Mak saya, kak saya, semua satu keluarga. Saya minta ampun, Mak. Okey, dah rekod sekarang. Adila. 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 Okey, cepat. Selamat hari raya kita di sini. Saya datang mengucapkan selamat hari raya kepada punta kita dengan mak mertua saya. Okey, semua tengok sini. Yang berada di mana? Datuk adik di Mekah. Dekat kaki lima Masjidil Haram. Okey, semua tengok sini eh. Satu. Hari ini hari Jumaat. Dua. Berarti kan bulan 6. Bulan 6 kan baru jumpa. Kita tampal bunga je kan. Tak puas. Anak Ita yang nak mandi. Sikit-sikit jadilah. Yang ini tak puas.
Awak pernah gak semua minta kan? Ibu, ampun daripada ibu. Gak berat lo. Gak berat lo. Gak berat lo. Gak berat lo. Bila lagi berat. Pada, dia nak berat kan? Tapi kau ada nyantik pada sini. Ada buahnya tu. Satu-satunya anak lelaki dalam rumah. Harapan bangsa. Bunyikan bantal. Dah. Tak ada. Apa yang tak ada? Present. Tak ada. Abang kan dah kecil. Kita jadi kek apa? Tak ada. Tak ada. Tak ada. Tak ada. Tak ada. Tak ada. Thank you.
Ya apa dia minta? Speedboatnya rosak. Tak apa, sini pun hujan selebat-lebatnya tadi. Tadi hujan sini? Lebat. Lebat sekali. Hujan okay, sampai tu kau panas. Terima kasih ya, kerana bawa buah tu gede-gede. Okay. Hari ini ada tetamu Abdul Kadir dan Robby Hu. Kadir ialah bukan pekerja pembersih di NUS. How are you, Abdul Kadir? Fine, thank you. How are you? At last, you come to my house. Selamat Hari Raya. Thank you very much. Thank you very much. Amin. Sekarang dia kerja sebagai supervisor. Dari asosiatan yang baru-baru kita sebutkan dari ini. Dan ini ialah bapa saudara dia. Akan bersihkan apa yang dalam Pak Nash. Then I come here 5 years already. The working is criminal job. You like the job? Yeah, I like the job. This job is actually go good one. Go actually go hard. No free one. Every day good one. Every day good one. Which one is much better? NUS or down here? NUS is go better because NUS is long time. Duty is long time. Oh, long hour. Ah, that one is go 6 to 6 plus 2. Oh, and finish one. That's NUS. Over there much easier. Huh? Yeah, like NUS very is clean. NUS is 6 something go study, you know, 10 something can finish a long time. Then go
he was also far still. Jagon all everything go near la. Do then sleep, mak and everything is same. Doesn't matter as long as you happy, that will be done. Raya Pak Monci. Assalamualaikum. Macam tak kasih masuk aja ke rumah kaya kok. Enggak tahu. Masya Allah, tengok budak-budak ni. Macam ulat tai lah. Tak boleh duduk diam. Masya Allah. Ini survivor series dia wrestler ni. Mula dia. Ui. Eh, macam The Rock. I'll see you at the fun. Inilah anak-anak Faizal dengan Aika ni. Dulu lagi. Oi, ada toko. Eh, macam Jet Li. Asal dia tengok sana. Ayah dia kecil-kecil diam aja. Anak dia Masya Allah. Oh, yang ni lagi. Yang ni lagi apa? Ada apa mana? Kena sawan. Macam mana mak cik jaga dia orang ni semua ni? Makan hati lah. Makan hati. Masya Allah. Seorang-seorang tu boleh. Masya Allah. Seorang-seorang boleh jadi. Ha. Ni pun sama ya. Aku ketawa. Aku pun sama juga. Ya Allah. Kak Siti. Masya Allah. Naga dia sedozen. Eh dah lah cukup lah. Dan tengok pun pening dia buatnya. Sebab dah ada. Sebab dah ada. Boleh lah, sudah. Cut off. Cut. Ani, kenapa tu dah pegang bird dia tu? Dah kesakitan dah tu. Ha. Aduh. Ya. Depan. Terima kasih. Ha, ikan. Bunyi barang. Tengok apa aja drawer. Kanak-kanak sudah mengira wang raya. Haji. Hello tengah. Banyak wang. Banyak. Pegawai diraja ni. Hey. Ini pegawai diraja dari mana ni? Kotang Perak. Ingin berendam. Apa awak nak berendam aja? Sebab tu terkucil aja. Hari ni kita ada tetamu dari seberang. Seberang blok saja. Seberang jalan. Seberang negeri. Seberang jalan. Jauh tak seberang, seberang jalan. Bawah ni pegawai dia. Kenapa duduk di bawah, cik? Panglima. Ada raja. Raja. Okey, pegawai. Siapa nama sultan? Sultan Haris Fazila. Haris Fazila. Almarhum. Oh, itu puteri ya? Alhamdulillah. Tuan Cik Pucuk Kelumpang. Ten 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 ten
kebesaran baginda mana? Negeri Bostan, go ahead. Dari mana hambamu datang? Pangsawan. Pangsawan maka saya. Akulah dari Cikap. Ah, berilah ucapan selamat Hari Raya. Kami sekeluarga. Kami sekeluarga. Mengucapkan selamat Hari Raya. Okey, cukup lah. Dah tak boleh terkata-kata lagi. Okey, selamat jalan. Okey, bye-bye. Okey, apa? Eh, sukanya dia. Oi. Jalan. Ini cerita apa tu? Cerita pasal cuti, tak cerita pasal orang. Aku nak masa. Oh, ini orang New York ni, jauh dapat. Dia berkenan ID. Acha. Tengok sini pula lah. Dia senyum cantik tau. Oh, ini hero dia. Selamat hari raya. Dah habis cakap? Dah habis cakap. Tak boleh cakap lagi. Jangan. Ayah nampak. Saya gigi saya jatuh. Dia jatuh kat sini. Okey lah. Okey lah. Okey lah. Minta maaf kan? Salah silap. Kisah cari apa, Kisah? Cari apa? Peace. Okay. Sering-sering mampir ya? Ya, setahun sekali datang. Siapa Cisam tak sering? Semalam datang Cisam. Semalam Cisam dah sampai tau. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi. Itu macam Nazi Mestal. Sama-sama. Oh, metabit pula. Tidak betul macam ni. Tidak kakak. Tidak. Semuanya. Bye. Salam sayang. Yang terjun kan? Yang mana? Yang terjun. Apa itu kawan? Blok 24. Hei, elok rumah Juli saya. Bawa saya tahu. Bawa saya tahu rumah Juli yang baru. Rumah Juli, mana? 687B. 687B. Tingkat 7. Tingkat 7, pasal berbalik belok kiri. Okey, rumah dia hujung sekali. Belok kanan. Rumah dia hujung. The first house on your right, tu rumah Kak Juli. InsyaAllah. Rumah Cik Jafar blok 24 tingkat 11 kan? Ini rumah kita. Sebelah kan? Itu saya dah tahu. Pasti. Kakak kita spesial. Okey, awak asal baru jadi tak tahu. Dulu lah untuk arwah Nyai. Habis nyerah tak ada yang ningkati je lah. Ya, lebih mencari. Lalu saya tengok tiap Kak Juli tak? Tak ada. Kak Sila mana tahu? Okey. Bosok. Nanti nak macam pemakai malam tau. Pasal isi ni memang dia tak buka kan. Sebabnya buka macam juga kan. Ini macam jadilah. Yang lain sudah dah makan belum ni? Ali dah makan belum? Sudah? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Setahun sekali barulah jumpa adik-adik saya ni, anak saudara semua. Kalau tidak tak berjumpa. Syukur alhamdulillah ada hari lebaran. Kalau tidak tak jumpa. Apa khabar semua? Baik. Alhamdulillah. Sudah makan ya? Belum. Ha? Ini belum. Tapi kita tak tahu. Okey, kamu budak-budak suaranya mana? Zani Nisha. Hai, Raya. Ada collection mana? Ada collection mana? Tengok ni mukanya, muka siapa ni? Oh, betul.
Terima kasih lah karena sudi datang mampir ke rumah saya ya. Bu, pantau satu bu. Mantap saja lah bu. Bukan umurnya saja yang panjang bu, dompetnya juga. Cuma TV, tinggal satu. Alright. Dompet tu TV. Siapa tanya dompet? Boy. Bukan trompet. Oke, jalan ke tabu C. Mari ibu-ibu, aku tak pun ada jaringan-jaringan bu. Yang bunyinya kuat bu. Terima kasih ya bu. Ini dia yang masukkan. Inilah warta hartawan, dermawan. Terima kasih. Beri capa sikit. Terima kasih bu. Semoga kemurahan rezeki. Terima kasih. Nah, hai, sama ini ada tugas. Nah, cukup lah. Hah? Awak bertugas kat mana ni? Kepada NUS. NUS. Hari raya bekerja? Ya. Suka awak bekerja di sini? Suka. Alhamdulillah. Sihat awak? Sihat. Alhamdulillah. Suka. Dah. Cakap lah. Hari raya yang ketiga, hari Minggu. Lagi? Tak kerja, cuti tak dapat. Hari Minggu kerja, hari Senin pun kerja. Tak apa, kerja pagi. Yang paling saya suka sekali hari Minggu kerja pagi. Meronda-ronda dengan kereta baru saya. Nah. US. Tak lama lagi satu tahun dia sudah tukar YUS. Saya yang punya. Ronda-ronda kat sini tempat kerja pun tak apa. Sekarang saya mau pergi meronda makan angin sendirian. Okey. Okay, Mr. Ong. Okay. I make move ah. Okay. Okay, bye bye. Cak Ong. Okay. Okay. Eh, berjalan. Okay, selamat jalan. Eh, bertugas ah. Nak pergi meronda, awak nak ikut? Tak payah. Tak payah, awak duduk sini diam-diam. Okay. Besar kamu perut. Raja. Padang nak padang. Daripada CW08 Haji Yusof sebelah petang pula. Selamat raya. Selamat jalan ke tugas. Okay. Sampai pagi ya. Sampai pagi anda. Okey, selamat bertugas. Satu tradisi yang berterusan. Sekarang mereka sedang berada di Universiti Singapura. Yeah. Untuk berjalan beraya. Kalau dulu dari Jurong West Telephone Exchange, di Sembawang Exchange dia orang ambil kita. Naik apa? Lori. Masya Allah. Tengoklah lori kita yang cantik. Mana dia? Itu tak nak kira. Janji dia boleh bergerak. Okay, bye. Come on, let's go. Mak, nak ke mana, Mak? Nak pergi rumah siapa? Lepas ini rumah Nyai, Nyai Godek. Okey. Nak pergi rumah Sat Dia dulu. Sat Dia, dekat. Untuk belajar kat universiti lah, Mak. Baguslah. Untuk lanjutkan diploma. Untuk dapatkan diploma bikin tayi. Alah, yang tu Nyai yang belum dah sampai naik, sudahlah. Inilah kepulauan nasi dari Pulau Buloh. Kata bangsa pulau apa?
Dalam tahu inilah dinamakan Sadia Garden. Di manakah Sadia Garden ini? Di blok nombor 701. Berhari raya di rumah Sadia. Berhari raya mengelilingi Pulau Singapura. Mat, mula kat mana tadi, Mat? Oh, tadi kita mula dari Woodland, tempat kami tinggal. Uh-huh. Terus kami ke Jurong East, saya. Abang Baman. Dari Abang Baman, kita pergi ambil Abang Usop tadi, Pak NUS. Dari NUS, kita ke rumah Sadia. Di Clementi. Nah, sekarang kita berada di Mecin, Meling Street. Dan selepas ini kita akan ke Tampines. Masya Allah. Tampines ke arah sini. Dan setelah Tampines, kita balik ke Woodland. Kita balik ikut Tampines Highway, balik ke Woodland. Masya Allah, pusing satu pulau. Mana pusing mana tetamu dia, Mat? Penuh. Gila. Cakap. Okay. Sebenarnya nak hari raya pada tahun ini kita bersyukur dapat berkumpul pada rumah Karim dan Puan Amiati. Kita mengucapkan ribuan terima kasih di atas hidangan-hidangan kepala ikannya, kepala ikannya yang kosong-kosong, kalau ayamnya. Mohon maaf kalau ada yang salah dan silap. Itu sajalah. Yang ada yang berserak-serak ni tolonglah kemas sendiri. Bu. Eh, Bu. Ya. Pantunnya satu, Bu. Pantun. Apa ya? Entar saja, Bu. Dua, tiga, kehilangan idea kan? Three cat running. Dua, tiga, kucing kuning. Tiga, empat, kena lari. Yang lari itu semua kucing. Sekedar waktu ini. Okey, Bu. Apanya pantunnya, Bu? Sekarang ni kita sedang berada di rumah komposer Cik Yusman. Yusman apa? Yusman Daiti. Yusman Daiti. Inilah gramofon dia. Boleh nyanyi, Mat? Awazi Daiti. Awazi Daiti. Yang tu, yang muda. Oh, ampun daripada itu. Nantilah orang tengah cakap betul-betul ni. Ni balik tua Mesranya dia. Bro, habis lagi. Dah 11:30 malam ni. 11:30. Masya-Allah. Dah tak terlarat saya sampai tu duduk-duduk ni. Daripada kuat berdiri dah tak kuat lagi. Nampak masa orang lagi raya kita tu. Sekarang ni kita sedang berada di stesen kereta api Johor Bahru. Nak ke mana ni? Melaka. Ha? Melaka. Saya nak Kelantan. Melaka tak? Nak pergi mana, Pak? Kelantan, Kacang. Nanti boleh pergi. Oh, Kak. Okey, Kak. Kelantan. Oh, Kak. Ya. Nak ke mana ni? Kelantan. Kita nak balik lah. Ya. Kelantan. Nak naik terik. Ini pun kita nak terik. Naik first class ni. Tiga. Baik, baik. Dan kali ni. Okey, boleh. Ini Ani. Ani. Ke mana? Yang lain. Nak pergi. Okey dia. Aku nak duduk eh. Mana? Mukul dari telegram ni. Yo ma. Mana wayang? Mari dong. Ha? Ini bawa landasan kita ke Johor Bahru ni. Kita Johor Bahru. Ha? KL. Ada saudara yang mana? Ada saudara?
jauh. Lambat tu, sempat tu. Lambat pada dia tu. Ya kan? Okey. Adilah. Where are you going now? Australia. Australia. Kita sedang menunggu ketibaan kereta api yang akan membawa kami ke Singapura. Anggaran akan tiba pada pukul 4.20 petang. Kita baru balik dari bercuti 3 malam 4 hari di Blue Hotel Johor Bahru. Sekarang ini kita sedang berada di stesen kereta api Johor Bahru. Lambat. Tahu pula. Tu dah WM. Empat suku petang lagi 5 minit kereta api akan yang ke Singapura akan membawa kami akan tiba di platform. Kesepian yang jauh kali ini 3 malam 4 hari di Johor Bahru. Kali kereta api yang daripada Johor Busan ke Singapura yang sepatutnya tiba di Johor Bahru 4.45 telah ditunda pada pukul 5 suku dan akan sampai di Johor Bahru pukul 5.45 petang. Sampai sini pukul 6. Macam non kita. Mandi lagi baik. Mandi kat sini. Ini satu pengajaran. Satu pengajaran bagi kita. Aduh. Lagi satu jam. Itu pun kalau tak ditundakan lagi tak? Tak tolong. Siapa yang lapar boleh ambil roti dalam beg. Bungkusan dia special. Dibalut oleh sutra ungu. Sutra hitam. Sutra. Macam ni Tidak akan dibalut di Johor Bahru pada 5.25 petang. Commerce, however, can't wait as people need to earn a living. And the bustle and the market bears testimony to this. This market area in the middle of Malabo was reopened just a few months back. For petty traders, this is their economic lifeline after the tsunami completely wiped out their livelihood. And most find their own funding to restart their business. Unlike home dwellers, business owners get no priority for assistance. Kalau nggak kita ringkat, apa kita makan lagi ini? Nah, makanya kami ringkat supaya keluarga jangan tertinggal. A fishing village in southern Thailand, which was virtually decimated by the December 26 tsunami,
Now locals over there say almost 2,000 villagers died. That's almost half the death count of Thailand, which stands at 5,500. Life is returning back to normal gradually, but still the impact of the tsunami reverberates across the village. Ban Nam Khem, when literally translated, means village of salty water, a sadly ironic name. A year ago, the angry sea destroyed the lives of thousands of fishermen here. And in Thailand, over 30,000 households dependent on fishing lost their livelihoods. Amidst the now peaceful setting that denies the tragedy just a year ago, Khun Somjit's plaintive song speaks volumes. He sings a song of mourning to his mother, whose life was snuffed by the same ocean that fed her. His words are pained, but his strains sound almost like a tribute. He's dedicating his new boat to her memory. But it's also a day of great rejoicing, for it marks his family's long-awaited return to the sea after losing four members to the waves. He prays for protection against evil and calamity and consecrates his precious vessel that aid workers have donated. They are now cohabiting partners, an arrangement otherwise unheard of in traditional Thai culture. Dozens more like them who have found new love in temporary shelters have become subjects of scandalous whispers. To their new families on top of the trauma of the tsunami. The mental health department says the incidence of child depression is still high, even as the problem in adults has fallen significantly. We don't have many interventions for the children. They change environment, like they move from their own house to temporary shelter, and then they move to the permanent house again. This change, surviving the tsunami. The reports so far from Malabo in Indonesia and Khao Lak in Thailand. Here on the Indian Peninsula's eastern coastline, over 10,000 people lost their lives in the Asian tsunami. That's more than double the Thai death toll. The last year has been about rehabilitation, the struggle to return to normalcy, and preparation should disaster strike again. I am Bepu Barma. Let's start here in Nagapattinam, one of the worst hit fishing villages on the coast of Tamil Nadu. It's 8 a.m. and Nagapattinam's largest fishing boat bustles with activity. Fish sales took 5 months to return to pre-tsunami levels and have been registering steady growth ever since. Fishing, the primary form of livelihood here, was the first to recover, thanks largely to the rush by global NGOs and governmental agencies to provide new boats. Now, there's a new glut. For Kumar and thousands like him, life's looking up again. Some 6 kilometers away inland, Bala Saraswati, whose father and brother-in-law are fishermen, teaches a group of local children. She started teaching here 2 months after the tsunami swept away most of her family. அதாவது வீட்டில் இருந்தால் அதே ஞாபகம்
Especially since their women folk have picked up new vocational skills learned through government and NGO programs. The idea is to transform tragedy into new opportunities with some external support. Many foreigner visitors have come here, encouraged them, played games with them. But the remote, unknown villages along the Tamil Nadu coastline, remarkably, attention is now focused on new vistas of employment and business. Along the coastline, modern structures for permanent houses stand ready in many villages. Some 100,000 such homes are to be built from public-private efforts. Tsunami-resistant housing for the people is one thing, but it has to go beyond that to protecting the farmlands, the infrastructure, the economy of homes of the tsunami. BioShield Project Pushpavanam, or the Forest of Flowers, had called for the planting of one sapling for each victim of the tsunami worldwide. The quest to counter nature's fury. Ringkas berita di Ria 89 Media FM, berita yang kesekian. Okay, very important.